majority Bumi Putera dalam negara kita. Bekas Ahli Parlimen Bacok Nik Mohamad Abduhni Abdul Aziz menyerahkan kepada pucuk pimpinan parti sama ada nama beliau diangkat sebagai calon atau sebaliknya pada Pilihan Raya Negeri atau PRN nanti. Katanya apa yang penting adalah beliau tetap kekal istiqamah dan akan bersama jentera PAS tidak kira apa berlaku. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas ceramah mega pakat pertahan di Bacok malam tadi. Sementara itu, ketika ditanya terdapat dakwaan cuba untuk menguburkan legasi Tok Guru Nik Abdul Aziz sekiranya beliau tidak diangkat sebagai calon pada PRN nanti, Nik Mohamad Abdul bagaimanapun menafikan perkara itu. Beliau sebaliknya menegaskan legasi Tok Guru bukan menjadi calon. Memperjuangkan Islam dan pertahankan kerajaan negeri adalah legasi Tok Guru. Tok Guru Presiden dah jawab. Tok Guru Presiden dah jawab. Dia kata ada tunggu hari dakwaan calon. Dari segi saya dah sebut bahawa itu urusan pimpinan. Saya kepada pimpinan. Yang penting saya bekal istiqamah dan akan bersama jentera PAS dalam kempen PRN.